Udah, gitu duluan. Yusri. Statistik yang tengok dan apa ucapan saya tu, okay. Very detail. Lagi-lagi di isu semalam, hari ini dia digesa berhenti pertahanan letak jawatan kerana langgar SOP tu. Langgar SOP bukannya jenayah, it's nothing to do with jenayah. Dan Kementerian Kesihatan dah keluarkan compound, jadi kalau siapa kena compound letak jawatan, saya ingat tak ada orang boleh bekerja lah lepas ni. Semua orang letak jawatan. Okey. Perkara yang serius lah. Ya, SOP ni penting. Tetapi bukanlah satu kesalahan apabila di compound. Kena letak jawatan, kena berhenti. Kalau tidak, pegawai-pegawai kerajaan, kaki tangan kerajaan ramai yang dah kena ni. Jadi semua kena letak jawatan. Jadi tak boleh lah. Yang penting je, tindakan diambil. Makna kerajaan tidak membeza-bezakan antara individu yang melakukan kesalahan. Dia boleh jadi menteri, dia boleh jadi timbalan menteri, dia boleh jadi ketua jabatan, dia boleh jadi sesiapa saja. Tidak ada konsep orang atas kayangan tak kena compound, orang bawah saja kena compound. Siapa saja yang melakukan kesalahan, melanggar SOP akan dikenakan compound, ya. Termasuk menteri pertahanan dan lain-lainlah, tak kira siapalah. Okey.